Okay, discussion tutorial DK014, Chapter 6, periodic table, jadual berkala, Unit 6.1, classification of element, pengelasan element. Okay, we look at dulu ni outcomes, hasil pembelajaran. First, okay, specify periods, groups and blocks. Okay, the blocks are SPDF. Okay, in the periodic table. Okay, specify, kenal pasti. Color, kumpulan blok, okay, yang wujud dalam jadual berkala. Second objective, deduce position of elements in the periodic table from electronic configuration. Teka, okay, kedudukan unsur-unsur yang ada dalam jadual berkala berpandukan electronic configuration seperti SPDF notation ataupun orbital diagram. Kita imbas semula valence electron configuration of the elements. Okay, susunan bagi electron valence bagi atom-atom mengikut kumpulan dan blok masing-masing. Untuk blok S yang terdiri daripada group 1, group 2. Okay, group 1 valence electron configuration adalah NS1. 1 valence electron in orbital S at highest N. Okay, and then for group 2, NS2, 2 valence electron in orbital S in the highest energy level. Okay, next is block P. Okay, so for block P, okay, the valence electron configuration is NS2, P1 until 6. Okay, and for block D, the electron configuration is NS2, N-1, D1 until 10. Okay. Sekarang kita cuba tengok contoh. Okay. Kita ambil period 4 lah. Okay, contoh kita ambil potassium. Jadi valence electron configuration untuk potassium adalah N highest adalah 4, so dia akan jadi 4. Okay, sorry, technical error. Okay, so dia akan jadi 4. Okay, and then for S orbital, and then in the S orbital consists of only 1 valence electron, so that is valence electron configuration NS1 for group 1. And then calcium, okay, for calcium NS2, so N is 4, and then orbital S, and there are 2 electrons in orbital S. Okay, so means this is valence electron configuration for group 2. Okay, period 4. So next we study scandium. Okay, so for scandium, NS2, N-1, D1 until 10. So example scandium, N, highest N is 4, and then S, and in orbital S consists of maximum 2 electron. Okay, so maximum 2 electron in orbital S, 2 electron. And then 4-1 is 3. Orbit 3, and then orbital D, and then scandium group 3, so there are 3 valence electron. Jadi dia ada 3 valence electron. Jadi 3 tolak 2, tinggal baki lagi 1 duduk dalam orbital D. Okay, so samalah untuk titanium, vanadium, chromium, mangan, iron, cobalt, nickel, copper sampailah zinc. Okay, saya tunjuk untuk zinc pula. Okay, NS2 dia adalah for S2. Okay, for S2. Okay, sorry for the technical error, I don't know why, still mystery. Okay, so for S2, and then N-1,
3, okay, 4 tolak 1, 3, orbital D. So, group 12. For group 12, kumpulan 12 bermaksud valence elektron pun ada 12. So, jadi setakat ni dah guna 2. 12 tolak 2, baki lagi 10. Berada dalam orbital D. Okay, 10 elektron. Okay, itu yang berlaku. Okay, sekarang kita study pula contoh valence electron configuration bagi unsur dalam blok P. So kita ambil gallium. So dia punya configuration NS2, NP1, NT6. So untuk gallium, N highest dia 4. Okay, S and then 2 diisi penuh. So group 13 maksudnya dia ada 3 valence electron. So jadi setakat ni dah guna 2 dalam orbit 4S, baki lagi 1 akan duduk dalam 4P1. Okey, samalah untuk next element, sampailah last kepada krypton. Okey, saya tunjuk contoh untuk krypton. Maksimum P6. So jadi dia akan jadi 4S2. Okey, so jadi maksudnya orbital 4S akan diisi penuh. Okey, 4S diisi penuh 2 elektron dan 4P. So 8 valence elektron kan untuk kumpulan 18. So 8 tolak 2, baki lagi 6. Okey, jadi inilah contoh. Okey. Valence electron configuration. Okey, untuk blok S, blok P dan blok D. Okey, kita cuba soalan tutorial yang pertama. Okey, so diberikan periodic table. And then unsur yang diberikan A, B, C, D, E. Okay, soalan pertama, state how the elements A to D are arranged. Jadi macam mana unsur daripada A sampai E disusun. So jadi kalau kita tengok jadual berkala, ada sangat banyak unsur. Macam mana susunan unsur-unsur tersebut, suka hati ke letak? Tidak. So actually dia berpandukan based on increasing order of proton number. Ia disusun mengikut susunan proton number meningkat. Okey, soalan yang kedua. Why are elements B and E in the same group? Kenapa B dan E dalam grup yang sama, iaitu grup 2? Kenapa? So, jawapannya ingat saja sebelum ni. Depend on number of valence electron, bergantung kepada jumlah electron valence wajib sama. Because both have same number of valence electron. So dalam case B dan E, kedua-duanya mempunyai 2 valence electron. Okay, soalan yang ketiga, C. Why are elements B and C in the same period? Dia tanya, kenapa B dan C, B dengan C in the same period, period 2. Kenapa? Okay, jadi untuk menentukan period, kita akan tengok energy level. Okay, ataupun principal quantum number N. Jadi wajib unsur tersebut mempunyai principal quantum number yang sama. Sama, jumlah petala wajib sama. Okay, because both have same highest principal quantum number N. Maksudnya B dan C mempunyai jumlah petala ataupun jumlah aras tenaga yang sama banyak, iaitu sebanyak 2. Which of the elements are metal? Okey, jadi kita dah belajar sebelum ni, kalau tengok unsur-unsur, kebanyakan unsur yang sebelah kiri ni, yang warna hijau ni adalah metal. Yang warna biru sebahagian kanan atas itu non-metal. Yang di tengah-tengah adalah metal light. Okey, jadi jawapan dia adalah A, B, E. Okey, A, B, E adalah metal. Okey, seterusnya last, which elements with valence electronic configuration S2P2? Jawapan dia adalah C. So jadi kalau untuk blok P, ini blok P kan? So ingat balik, untuk blok P, configuration elektron dia adalah NS2, NP2. Okey, so jadi kalau kita tengok untuk C tu, dia adalah grup 14, dia adalah kumpulan 14. Okey, so jadi kalau kumpulan 14, grup 14 bermaksud dia ada 4 valence electron. Okey, jadi 2 dalam orbital S, 2 lagi dalam orbital P. Okey. Okey, seterusnya kita tengok untuk soalan yang kedua.
Okey, so imbas baliklah. Blok S terdiri daripada kumpulan 1, kumpulan 2. Blok P terdiri daripada kumpulan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Blok P terdiri daripada kumpulan 13, 14, 15, 16, 17 dan 18. Okey. Jadi kalau kita tengok untuk A, apa yang kita perhatikan, diberikan maklumat tentang period. Okey. Diberikan maklumat tentang period dan juga group. Jadi kalau kita tengok kumpulan 17, ni sini ya. So jadi kalau kumpulan 17 bermaksud blok B. Okey, kita selesaikan siap-siap untuk B, kumpulan 15, blok P juga. Okey, untuk C, kumpulan 6, dekat sini, blok D. Okey, untuk elemen D, kumpulan 17, blok P. Okey, untuk elemen E, kumpulan 11, okey, di sini. Jadi, dia adalah blok D. Untuk elemen F, kumpulan 2, jadi dia adalah blok S. Okay, sekarang dia minta valence electron configuration. Bukan electronic configuration lah, kita fokus kepada valence electronic configuration. Jadi untuk blok P, tengok sini ya. Ni blok P. NS tu itu terbalik tu. Okey, minta maaf. Okey, sekejap eh. Dia terbalik, maksudnya ini blok D. Okey, ini adalah blok P. Okay, sorry for the technical error. Inilah akibat copy paste dia. Okay, so jadi kita rujuk blok P, NS2, NP1 until 6. Maksudnya kat sini, sekejap nak tukar color pen. Okay, so highest end dia, kalau period 3 maksudnya highest end dia adalah 3. Okay, so jadi NS2, so S2 diisi penuh. Kemudian baki elektron akan duduk dalam P. So jadi kalau kumpulan 17 bermaksud ada 7 valence elektron. Jadi kalau 2 dah isi dalam orbital S, baki lagi 5. Seterusnya untuk B, orbital P, jadi kita rujuk NS2 NP1 until 6. Jadi highest end dia adalah 3. Orbital 3S wajib diisi penuh 2. So, baki akan isi dalam P. So, kumpulan 15 bermaksud ada 5 valence elektron. 5 tolak 2, baki lagi 3. Okey, untuk C pula, D, valence electron configuration NS2, N-1, D1 until 10. So, jadi highest end dia adalah 4. 4S2, wajib diisi penuh. Okey, kemudian 4-1, 4 tolak 1, 3. Orbital apa? D. Jadi kalau 6 maksudnya dia ada 6 valence electron. So 6 tolak 2 baki lagi 4. Itulah valence electron configuration. Okey, untuk D pula, kumpulan 17 maksudnya 7 valence electron. Okey, so blok P. Kita tengok yang ni lah, NS2 NP1 until 6. Okey. So jadi N tertinggi dia 5. S diisi penuh 2. Baki lagi dalam orbital P 7 tolak 2 5. Okey, untuk E pula, D, ni lah NS2, N-1, D1 until 10. Okey, jadi highest end dia adalah 4. So, 4S, 2 diisi penuh. So, 4 tolak 1, 3 dalam orbital D. So, jadi 11 bermaksud ada 11 valence electron. So, 11 tolak 2, 9. So, 9, 10, 11. Okey, jadi inilah valence configuration untuk E. Yang terakhir, F. Okey, S. Jadi, NS. Kumpulan 2 ada 2 valence electron, maksudnya highest end dia adalah 6 orbital S. Jadi kalau 2 valence electron, so 2. Okey. Jadi inilah jawapan untuk soalan yang kedua. Kita pergi kepada soalan yang terakhir. Diberikan ion positif, negatif dan juga proton number. Okey, jadi minta kenal pasti electron configuration. So buat SPDF notation pun dah cukup. Okey, and then kenal pasti group, period, block. Okey, dia minta kamu kenal pasti group, period dan block. Okey, group, period dan block. Okey, tak apa, kita buat configuration dahulu. Okey. Okey, kita buat P. Okey, proton nombor 9. Bermaksud atom P mempunyai 9 proton dan 9 elektron. Jadi kita akan susun ikut afbau.
9 elektron tersebut bermula daripada 1s. Kemudian diikuti 2s, 3s. Okey. Eh, 3s, minta maaf, tertinggal pula. Selepas 2s, 2p. Ya Allah Rabbi. Saya pun nak melawan afbau ni. Nasib afbau tak perasan. Okey. Kalau afbau dah habis kena marah. So lepas 2s 2p ya. Okey. 2p 6 sebab 2p 6 pula. Allah. Minta maaf lah petang-petang ni. Okey, so setakat ni dah guna 2. Jadi 9 tolak 2. 9 tolak 2 tambah 2 4. So 9 tolak 4 5. Okey, seterusnya untuk p minus. Proton number tak berubah 9, tapi jumlah elektron berubah. Sebab kita dah belajar ya sebelum ni, ion negatif terbentuk apabila atom menerima elektron. Banyak mana elektron yang diterima? Jadi kalau negatif 1 bermaksud elektron yang diterima adalah sebanyak 1 sahaja. Okey. So p minus masih lagi 9 proton number, tapi elektron dia dah bertambah sebanyak 1. 1s2, 2s2, 2p, 5 tambah 1 jadi 6. Okey, kita cuba pula untuk q. Okey, so q yang bercas positif 1. Okey, so jadi kalau q dia bagi proton number 12, bermaksud atom q mempunyai 12 proton dan juga 12 elektron. Okey. Masya Allah. Okey, 12. Okey, jadi kita akan susun 12 elektron. 1s2, 2s2, 2p6 baru 10. So lepas 2p6 adalah 3s2. Okey. 3, Allahu Rabbi. Masya Allah. Kena bersabarlah, benda-benda technical error ni saya pun tak tahulah, masih lagi misteri kenapa dia muncul ni ya. Allahu Akbar. Padam semua terus. Okey, so jadi bila Q menjadi ion positif, proton number tak berubah, tapi ingat balik pembentukan positif ion, atom buang elektron. So it happens when atom remove electron. So jadi nak buang elektron banyak mana? Kalau kita tengok Q tu charge dia positif 1, maksudnya buang 1 elektron. Okay, 1s2, 2s2, 2p6, 3. Buang daripada orbital mana? Buang daripada orbital s sebanyak 1. Jadi 2 tolak 1, yang tinggal adalah 1 elektron dalam orbital s. Jadi kalau kita tengok dekat sini, buang ataupun terima elektron, dia akan melibatkan orbital yang berada di outermost shell. Okey, outermost orbital, di orbital yang terluar lah. Okey, 2. Okey, seterusnya kita jawab untuk R pula. So untuk atom R, proton number dia adalah 20. So kita akan susun 20 elektron. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Okey, 6, 10. Okey, kemudian 4s2. So 6, 10, 20. Okey, cukup. Kemudian untuk R2 plus pula, proton number tak berubah ya, elektron yang akan berkurang sebanyak 2 sebab dia bercas 2 positif. So configuration baru akan jadi begini. 3s2. Allahu Akbar. Okay, so 3s2. Allah, 3p6. So normal 4s. Jadi dah tak ada lagi lah 4s orbital tersebut. Okay, jadi kalau kita tengok sekali lagi,
Okey, elektron akan dibuang daripada outer orbital. Allah Akbar. Okey, kita pergi kepada yang terakhir. Okey, T2 minus. Okey, so untuk atom, proton number dia 16. Okey, kita akan susun sebanyak 16. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 6, 10, 12. Baki lagi dia akan, so 6 elektron, 6 tolak 2, 4 akan duduk dalam P. Okey, so jadi itu untuk atom T tersebut. Okey, so jadi 3p4. Okey, kita tengok pula untuk T2 minus. Proton number tak berubah lah. Okey, cuma bilangan elektron dia akan bertambah sebanyak 2. Okey, jadi nak tambah dekat mana? Tambahlah dalam outer orbital 4, 3p, so daripada 4 tambah 2 jadi 6. Okey, jadi inilah jawapan bagi elektron configuration untuk T2 minus. Okey, 1s2. Okey, seterusnya kita jawab soalan tentang mengenal pasti grup. Okey. Okey, grup period blok. Okey. So jadi untuk P, kita buat blok dululah. Highest end dia adalah 2. Okey, kemudian dia adalah kumpulan, dia ada 7 valence electron, di mana ni, okey, 7 valence electron NS2 NP5 itu adalah valence configuration bagi blok P. Jadi ada 7 valence electron bermaksud kumpulan 17. Okey, untuk Q pula, okey, highest end dia adalah 3. Okey, kemudian kalau kita tengok ada 2 valence electron dalam orbital 3s, so NS2 itu adalah configuration valence electron untuk blok S. Jadi ada 2 elektron kan, kumpulan 2. So untuk R, highest end dia adalah 4, so period 4. Kemudian configuration dia adalah NS2. So jadi blok S. Okey, kemudian kalau kita check dia punya valence electron ada sebanyak 2. Okey, jadi dia adalah kumpulan 2. Okey, seterusnya adalah yang terakhir T. Okey, highest end dia adalah 3, so period 3. Kemudian kalau kita tengok configuration dia adalah NS2 NP4. Okey. So NS2 NP4 maksudnya valence configuration untuk blok P. Jadi elektron dia ada 2 tambah 4 6. Kumpulan 6 kan 16. Kumpulan 16 sebab dia adalah blok P. Okey, jadi selesailah. Okey, untuk perbincangan bagi semua soalan.